turning. Bacon eat. Scuba. Scuba. Scuba means sekarang saja. Yeah.
ni. Terima. Nih. Oh. Oh, ini lepan ana ya. In ho. Awak try lepan ana ya, nak ke in tu je. Aman ha. Oh. Nah, ni kelai. Allah. Mana? Mana lagi? Baik sekali. Tadi renyum sedikit ya. Kita tadi terpeng beng ke yang mana? Kita berkerang. Mana? Mas kali ya. Tadi dah bayar. Ikut ngah ya tadi ni. Baik bayar dulu. Yang dah ni yang thong. Dah. Mana lagi? Dah spear dah. Oh. Oh.